berawal dari Batamang baru baku panggil sayang. Awal-awal tanya makanya di mana dari kapan. Salam guys, hari ini kita ikut Boboi, Ibu Aida, Kak Zah dan Mira pergi Melaka. First location kita pergi Kampung Hulu. Kita cari cendol. Sedap. Sedap. Gua sedap, koktel sedap, semua sedap. Oh, semua sedap. Semua sedap apa yang kata? Gua sedap, logan sedap. Semua sedap. Kat luar tu. Kat luar. Bukan, makan nasi. Ah, nasi tu dia kata nak makan asam pedas ni mana? Asam pedas. Nasi ketum. Nasi ketum. Nasi balik. Makcik, makcik nak makcik. Nasi ketum. Makcik nak ketum. Lepas tu jangan mabuk pula ya. Ya, bersedia untuk mabuk. Mabuk makan hari ni. Ini cantik. Ini berlancar sebab dia lagu. Sebab dia lah ketuk dia. Anda Aduh.
Baju satu, suara satu dah. Ah, Cica duduk, Cica. Hei. Hei. Terangkat. Cisa duduklah Cisa. Tunggu belakang. Pesan pula. Balik gerak lah. Terbenam. Panas lah. Kok hujung sana ada banyak sipa-sipa lah. Air pun tak ada. Sem nak surang. Ambil dah. Putar dulu dia, satu pilih. Mana dia tengok? Nak kuda rebus. Kau tak ada, macam kan? Dia pecah. Just go ahead. Berapa lama, boy? Entah. Okay. Hari ni kita berada je. Hari ni, bang. Kenapa makcik lenguh sangat tu? Mengah ke? Oh, apa kata tadi? Banyak makan ketum ke tadi? Banyak. Dia makan nasi ganja. Maksudkan si ganja, si ketum nasi banyak. Ketum. Lepas tu dah mabuk. Nasi ketum, nasi perasaan awak. Ini sedar ke tak sedar makcik ni? Ini mabuk, ini mabuk. Alah, tak rakam lah. Dari sebelah. Tak rakam pula. Tak rakam? Okey, cepat. Okey. Ni nenek kebaya nak tarik mana ni? Bertongkat bagai ni dalam getah sik cini ke nak mana ni? Ha ni? Ha. Makcik apa hal? Makcik letih. Letih. Aduh. Ha, makcik? Alah. No problem, please. Alah, artis Korea ke ni? takut tangan kena rekod ni. Aduh. Kita pergi dalam kereta dia berada. Suami isteri kot. Seorang tu haji, seorang tu hajah. Oh, ni pun jual sekali eh? Ya, macam buah. Memang tu ni. Oh, iya ke? Senyum. Smile for the camera. Ajumlah, kita nak cari kuih keria antarabangsa dan laksa. Laksa. Okay, jom. Ya, yeah, ke mana kita? Mudah-mudahan ada dan kuih keria pun rasa sedap. Laksa dia mengancam. InsyaAllah. Ayolah dong, kita ke Sanun. Sanun itu ialah kuih keria. Jom kita makan di sini pula. Jom. Hari ini ialah hari makan sedunia. Mari kita makan. Jangan diet. Jangan diet hari ini. Tunggu Isnin diet. Haji Jalil. Kuih keria antarabangsa Limbungan Haji Jalil.
Ajom. Ajom. Jom. Jom. Rupa nak rakam kekecohan mengorder. Ni apa ni? Kuih apa ni? Ha, ni keria. Inilah keria antarabangsa yang sedap tu. Jomlah kita nyetek. Nak ni kuih. Mari, mari. Laksa kuih keria Lembongan. Jom kita lembong. Kita lapung. Bye. Bye-bye.